untuk perlumbaan di Austria. Kedudukan untuk driver standing, saya di tempat yang ke-8. Gasly masih mendahului jauh. So Gasly ada kemungkinan akan menang driver championship. Dan constructor championship, kita berada di tempat yang pertama masih lagi, meninggalkan McLaren 20 points. Dan untuk perlumbaan di Austria, kita akan ada sprint race. Let's go. Kali ini untuk starting grid, menarik untuk sprint race, kita ada Prodoa Franro Lokap. It feels so good to see that. Yang penting kita ada Prodoa Franro Lokap. Kali ini kita takkan fumble, kita takkan buat hal macam dekat Spain. Teringin weh nak tengok double podium Prodoa season ni. Let's go. Yang lain ni tak payah tengok lah. Dia nak cover aku. Yo. Okay, saya rasa kita kena pakai balik setup yang kita guna dekat quali tadi. Sebab setup ni kat corner memang kita laju. Tapi dekat straight line kita hilang terus dengan Gasly. Gasly, tunggulah. Kena tekan ni dengan Norris ni. Sedikit understeer, but I can manage. Gasly, give me DRS. Mesin V12, yes, Mercedes V12. Ya Allah Gasly, aku kejar kau dah macam orang gila, tak dapat-dapat kat. Tapi dapat di Aris cukup lah. Yang ni elok pula kita drive ni. Rasanya memang setup dekat Bahrain saya kantor ya. Ya Allah Gasly. Thank you.
Oh, asymptote tak muncul lah malam ni. Selalu dia ada. Enjin Myvi V8 lah kan. Ah, ini enjin Mercedes bang. Sumbat dekat dalam Myvi. Gasly ni betul-betul balas dendam ni. Dia nak tunjukkan Red Bull. Hey Red Bull, ini macam lah bila gua dapat kereta laju, dia kata. Tapi kita dapat keep up lah dengan Gasly. Dapatlah keep up sikit-sikit. Dalam 2-3 lap dapat dia punya DRS tu, okey lah. Wah, silap. Track limit lu. Wah, itu dia finishing double podium untuk pasukan Pro 2. There you go. Maximum points for Pro 2 boys. Let's do this. Yeah, ni Ricardo. Kos tinggi tapi orang tak ramai datang beli tiket. Yang minta tiket free ramai lah. Okay, so ini dia untuk perlumbaan utama. The main race. The main event in Austria. Sekali lagi, front row lockup macam dekat sprint race. Hopefully kali ini kita boleh challenge Gasly. Berbanding dengan tadi, kita lebih banyak struggling untuk cuba dapatkan dia punya DRS sahaja. Dan diikuti rapat oleh Mercedes. Somehow McLaren is dropping from the front row. Jadi itu adalah satu berita yang baik, sebab sekarang ni McLaren di tempat yang kedua. Dan kita akan cuba start dengan medium. Kalau tengok, Gasly start dengan soft, Lando start dengan medium. So I guess this is it. PC je yang boleh buat mod macam ni. PS tak boleh buat mod. Oh, Gasly had a slow start. Agak jahat sikit dekat situ tadi. Saya tutup ruang Gasly. Tapi nak buat macam mana? Kita akan guna semua advantage yang kita ada. Kalau kita terpaksa main kotor dengan teammate sendiri, then kita akan terpaksa jadi Valtteri Bottas. At this point, I am the Valtteri Bottas of Pro 2. I am the Alex Albon of Red Bull. I am the Sergio Perez of Red Bull. Walaupun saya adalah founder team ni, tapi itulah saya sekarang. Leading race with the medium tyre. Dan kita punya tempat kedua menggunakan soft tyre is always a big advantage. Dan kita akan cuba kekalkan advantage ni. Bapak Gasly ke, potens dia gain dekat situ.
you tak akan cuba deprive Gasly daripada dapat DRS selama mungkin. So Gasly laju dekat final sector, okay, eh. Pierre has just set the fastest lap of the race. Alamak, dia dapat DRS. We are slightly quicker in Sector 1 and Sector 2 compared to Gasly. Oh, a bit of lock up there. Hey, Gasly ni. Dia sekarang tengah pakai soft. Nampaknya walau mak dia fresh lagi lah soft dia. Apa? Kita ambil peluang ni untuk recover kita punya DRS sebanyak mungkin. Now we have DRS over Gasly. Nampak dia laju gila kat sector 3 ni. Kalau bukan sebab ada slipstream and ERS, saya rasa saya tak boleh keep up dengan dia kat sector 3 ni. Oi, lock up kan. Makin banyak lock up ni kita naikkan brake bias lah. Keep the pressure, keep the pressure. Laju sangat lah kat corner tu tadi. Kenapa tak repair? Repair apa? Repair apa ni? Tak ada masuk pit ke bang? Ada. Tapi relax lu. Kita ada satu warning eh. Relax lu, awal lagi nak pit. Tayar kita pun elok lagi. ...14%, then he must be somewhere around 20%. 3 second time penalty, mangkuk tu lah.
Well, there goes our chance for a race win. Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done. Tujuh, 18, 8, 7, maknanya 9 lap. Rasanya baru satu warning kita kan. No. Kau dah dua dah. Dua kot. Tu yang dapat penalti tu. That was ugly. Macam mana nak elak lock up? Trail breaking. Warning lagi. Box this lap. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Bangkai lajulah dia ni kat sini. Hancur benda tu aku langgok. Let's go boys. Korang semua handsome. Perfect job on the turn in there mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Oh, kiss the wall a bit there. Nice, kita akan dapat DRS. Jangan mihimpit-impit lah. Aduh, tepi lah. Next season kita ambil Stroll lah. slow sangat lah situ tadi. Okay, the gap behind is 2.4 seconds. Warning lagi, janganlah sampai 6 second bang. Senang pakai auto ke manual? Kalau nak senang, pakailah manual. Nak laju, pakailah. Kalau nak senang, pakai auto. Kalau nak laju, pakai manual. So, awak nak senang ke awak nak laju? Semua pilihan tu betul. Tak ada pilihan yang salah. It's a matter of preference. Sebab tak semua orang ada masa untuk praktis. Jadi kalau awak tak ada masa sangat untuk praktis, awak just nak main as long as kereta F1 tu bergerak pusing-pusing track, awak ambil pilihan untuk senang, then awak pakailah auto. Tapi kalau awak rasa awak boleh bagi komitmen sikit untuk praktis, ada masa untuk berlatih, dan awak rasa macam awak nak main laju, awak pakailah manual. Either way, dua-dua keputusan pun tak ada masalah. Kalau kita tak ada penalti kan, ini mungkin race yang kita boleh menang tau. Tapi sebab kita ada penalti. Okay, so the car behind has just come in. They're now on the soft tyre. Soft tyres on the
Dan kita ambil menang as a team je lah. Oh, Leclerc out of session. Sekarang ni saya kena elakkan daripada kena penalty je dan gunakan DRS M2 daripada Gasly sebaik mungkin supaya saya boleh gap Norris at least 3 second sebab saya ada 3 second time penalty. So right now yellow flag. It's time to work together as a team. Oh, tu dia Leclerc tadi. Ni zaman bila punya F1 ni? Ni F1 23 lah. Kenapa tank? Apa yang zaman bilanya? Let's just build that gap. Ajar track Azerbaijan. Allah, saya start live tadi pun kantoi kat Azerbaijan. Aduh, 6 second pula. You're increasing the gap on the car behind by 5/10 a lap. Hai, kena increase lagi gap. Elok dah tadi. Itulah tu, kalau kita tak ada penalti, kita boleh kalahkan Gasly ni sebenarnya. Mistake tempat sama. Itulah dekat turn 1 tu memang saya selalu isu sikit. Sebab kita nak carry speed sebanyak mungkin. And then bila exit tu, masa nak land on the exit tu, saya akan selalu masalah nak stick the landing. Limit cukup. Jangan sampai 9. Duk melayan sangat corner kan.
dapat stay dalam DRS. Gasly pun dah kira bersyukur dah ni. This penalty remind me of Norris trying to catch Hamilton for his first podium. Itulah tu. Nak-nak dekat Austria juga kan. Lepas tu dia nak kejar orang pun kejar penalty. Memang Norris ni memang hidup dia scripted untuk begitulah kot. Sikit nak span ke dinding tu. Siapa ada tengok apa season 1 punya incident dekat Austria ni, macam tadilah kita apa hilang traction dekat exit and then tiba-tiba terus pergi ke dinding. Just bring it home, bring it home. No need to fight. We've only got 2 laps of fuel left. Let's go, let's go, let's go. Nice and easy. Double podium lah, Mat. Double podium. Perform as second driver season ni, saya yang second driver. Gasly terlalu perform sampai dia lah first driver kita. Saya cuma team owner dan second driver je. But itu dia, Gasly menang untuk kita sekali lagi dan 2 kereta Proda di podium. 2 driver podia. 2 driver podia di podium. Dia tak salam aku, Mat. Dia salam dengan Norris je. Hai, kau ni. Tak apalah. Kali ni Gasly boleh rasa bahang kepanasan bontot itu bila kita berada kat belakang dia. But itulah dia. Penalty tu membuatkan kita tak boleh nak attack dia sangat. Dan kalau kita tak ada penalty pun, saya tak sure kita boleh attack dia ke tak. Gasly is just too quick for us and he is having a phenomenal season with Pro 2. Tapi apapun, target kita season ni adalah Constructor Championship. Next season mungkin baru kita boleh fight untuk Driver Championship lah, dan mungkin kita akan letak Gasly ni kat tempat lain. Laju sangat. Asyik dia yang menang, kita ambil Lance Stroll lah. Lance Stroll macam Lance Stroll. Okay, apapun perbincangan untuk ambil driver lain tu season lepas lah kita akan bincang. But Gasly ni insyaAllah kita akan bawa dia sampai ke penghujung musim. Agak tak logik lah kita tak bawa dia sampai ke penghujung sebab dia dah carry Pro 2 kau-kau. So at least we owe it to him to secure his driver championship, first driver championship untuk Gasly this season. Tu dia overall points, maximum point untuk pasukan Pro 2 this weekend in this episode. Fastest lap saya dapat. Fastest lap saya dapat. Jangan macam-macam. Gasly laju, jangan tak laju. Fastest lap saya ambil. Dan kita naik ke tempat yang ke-6 untuk Constructor Championship. Kita menjauhkan diri daripada Mercedes pula kali ni. Mercedes memintas McLaren dan kini 54 mata ditinggalkan oleh pasukan Pro 2. So we are the new Red Bull, we are the new Mercedes, brah. Masa untuk kita tamatkan dominasi Mercedes dalam carry mode ni, sebab season 1 Mercedes menang, season 2 Mercedes, season 3 Mercedes, season 4 Pro 2. Let's go.